السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على ختم الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para hadirin, para penonton, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati dan berkati kita. Pada malam ini kita menyambung pengajian dalam kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah karangan Syekh Al-Imam Muhammad Ibn Salih Al-Utsaimin rahimahullahu taala. Dan malam ini kita sampai kepada bab beriman dengan Rasul dan Nabi-Nabi. Kata musannif atau pengarang rahimahullah, wa nu'minu bi anna Allah kita malam ini sampai kepada bab beriman dengan kitab, lepas pada malaikat beriman dengan kitab. Wa nu'minu bi anna Allah ta'ala anzala ala rusulihi kutuban hujjatan 'ala al-'alamin wa mahajjatan lil-'amilin yu'allimunahum biha al-hikmata wa yuzakkunahum. Dan kita, yakni Ahlussunnah wal Jamaah, bahkan seluruh orang Islam, percaya dan beriman bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada rasul-rasulnya. Jadi musannif di sini dia kaitkan kitab dengan rasul. Ini kita akan bahas sekejap lagi. Menurunkan kepada rasul-rasulnya kitab-kitab sebagai hujjah, sebagai bukti dan dalil bagi seluruh alam, alal alami, makhluk, jin dan manusia. Wa mahajjatan lil amilin, dan panduan, bimbingan bagi orang yang hendak beramal. Yu'allimunahum, para rasul itu mengajar mereka, mengajar umat manusia, biha, dengannya, nya balik kepada kutuban, dengan kitab-kitab itu, Al-hikmah, yakni perintah-perintah Allah dan larangan-larangannya. Al-hikmah. Wa yuzakkunahum, dan mensucikan jiwa mereka daripada segala bentuk syirik, khurafat, bid'ah, maksiat. Jadi di antara akidah Islam yang pegangan Ahlussunnah wal Jamaah dan pegangan Islam yang hakiki, di antara rukun iman ialah seperti mana sabda Nabi SAW, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, engkau beriman dengan Allah, malaikatnya, malaikatnya dan kitab-kitabnya, ya. Lepas tu wa rusulihi, dan rasul-rasulnya. Lepas tu wal yaumil akhir, hari akhirat, dan yang terakhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrih, beriman dengan qada dan qadar, baik dan buruk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah itu kitab? Kitab seperti mana telah kita bahaskan dulu pada masalah Al-Quran, kalamullah. Kita dah bincang sifat kalam Allah Ta'ala. Jadi kitab-kitab ini ialah kalamullahil munazzal. Yang dimaksudkan dengan kitab ialah kalamullahi al-munazzal ala rusulihi alaihimus salatu wassalam. Perkataan Allah Ta'ala yang diturunkan, yang disampaikan kepada rasul-rasul, ya, dan disampaikan kepada rasul-rasul. Dan di antara dhabit ni kita akan bahas nanti pada masalah Nabi dan Rasul. Apakah beza Nabi dengan Rasul? Di antara pandangan para ulama ialah Rasul itu ialah yang diberi kitab, berbeza dengan Nabi. Itu Syekh memilih pandangan tersebut, jadi dia kaitkan dengan ala rusulihi. Allah Ta'ala kata, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ayat dalam suratul Jumu'ah. Dialah yang mengutuskan kepada golongan ummiyin, golongan Arab yang tidak ada kitab, yang tidak ada rasul sebelumnya, ya. Ummiyin, rasulan minhum, rasul daripada kalangan mereka, yang membacakan kepada mereka ayat-ayatnya, nya balik pada Allah. Yatlu alaihim ayati yuzakkihim, dan mensucikan jiwa mereka. Wa yu'allimuhumul kitabah, dan mengajarkan kepada mereka al-kitab, wal hikmah, dan hikmah. Yang mana al-hikmah itu terkandung dalam kitab, dan hikmah juga ialah pasangan kita, itulah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah kata wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, sedangkan mereka sebelumnya berada pada kesesatan yang nyata. Dari suratan kitab sesat, tidak ada panduan. Jadi kitab inilah yang memandu, yang membimbing. Kan? Sebab itulah kalau turunkan kitab, Allah kata yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Dalam Quran Allah kata yahdi bihillah, Allah membimbing dengannya, nya balik kepada Quran. Man ittaba'a ridwanahu, siapa yang mengikut keridaan Allah, mengikut yang Allah redha, itulah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, subulas salam, jalan-jalan kesejahteraan. Ya. Itu. Dan Allah Ta'ala kata dalam tadi kita dah baca surah Jumu'ah, ya. Dan Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan Nabi Isa AS, wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Dan Allah ajarkan kepada Nabi Isa itu kitab dan hikmah dan Taurat dan Injil. Jadi kitab ni turun kepada Rasul-Rasul. Rasul datang bawa kitab. Mana kitab itu adalah kalau, dan tugas Rasul ialah untuk menyampaikan kitab itu. Untuk menyampaikan kitab itu tujuan, tugas Rasul. Kan? Jadi sebab itu dia kata hujjatan 'alal alamin, sebagai bukti, burhan, dalil, yang dalam kitab itu terkandung padanya dalil-dalil, petunjuk-petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, wa mahajjatan, mahajjah ay jalan yang mana mereka boleh ikut, lil amilin, bagi orang yang nak beramal. Mereka nak ikut apa? Suruhan dalam Quran dan sunnah. Macam kita nak tahu apa yang Tuhan nak kita buat, kan? Setengah orang bila kita kita tegur dia, kita sampaikan kepada dia larangan Allah, ya, biasanya larangan lah, ataupun suruhan Allah yang dia tinggal. Dia kata jangan ambil alih kerja Tuhan, Tuhan saja yang tahu. Dan Tuhan, memanglah Tuhan tahu, tapi Tuhan habaq nak kita, Tuhan habaq, kan? Apakah cara pakaian yang kita kena pakai, had aurat yang kita kena tutup tu badan kita, Tuhan dah habaq dah. Jadi bila orang tegur kata ni awak tak tutup aurat, tak bolehlah dia kata jangan duk pandai-pandai ambil alih kerja Tuhan. Dah Tuhan dah habaq dalam Quran. Quran itu perkataan Tuhan, Tuhan yang bercakap, Tuhan dah bagi tahu, kan? Jadi kitab itu ialah hujjatan wa mahajjatan. Dia adalah hujjah, dalil, dan jalan yang kita kena ikut, ya. Sebab itulah Nabi SAW kata, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitab Allahi wa sunnati. Dua benda yang aku tinggal, selagi mana kamu pegang tidak akan sesat, iaitu kitab Allah dan sunnahku, kan? Jadi dengan kitabullah itu akan membawa kita kepada jalan kebenaran.
Kemudian kata musannif lagi, wa nu'minu bi anna Allah Ta'ala anzala ma'a kulli rasulin kitaban. Liqaulihi ta'ala, لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Dan kita beriman bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala telah menurunkan bersama setiap Rasul itu. Bersama setiap Rasul. Setiap Rasul ada kitab. Setiap Rasul, tapi bukan. Adapun Nabi tidak. Nabi boleh jadi dia meneruskan legasi Rasul sebelumnya. Ini di antara pandangan lah. Di antara pandangan. Tapi di sini kalau Wallahu a'lam bagi anak, sepatutnya Syekh Ibn Uthaymin dia tidak masukkan pandangan ijtihad itu. Tapi sepatutnya tapi secara umumnya Allah Ta'ala beritahu dalam Quran, dalilnya ialah laqad arsalna rusulana bil bayinat, kami telah utuskan rasul-rasul kami dengan bukti-bukti yang nyata. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, dan kami turunkan bersama dengan mereka dua benda. Yang pertama kitab. Setiap rasul ada kitab, tapi ada kitab yang diberitahu kepada kita namanya, ada yang tak diberitahu. Jadi kita yakin Allah Ta'ala bagi kitab kepada Nabi Nuh, bagi kitab Nabi Hud, Nabi Saleh, yang diberitahu hanya beberapa kitab yang kita akan cerita nanti, yang disebut namanya atau disebutkan sebahagian isi kandungannya dalam Al-Quran. Tapi ada kitab-kitab yang turun kepada Nabi-Nabi, Rasul-Rasul tertentu yang kita tidak diberitahu, tapi kita wajib beriman. Kata Rasul ni ada kitab yang tersendiri untuk jadi panduan. Dan yang kedua, wal mizan, dan turun bersama dengan kitab itu al-mizan. Apa dia al-mizan? Al-mizan penimbang, neraca. Kata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, makna al-mizan ini ialah al-aqisah al-aqliyah as-sahihah, iaitulah analogi akal yang sahih. Jadi Rasul ni datang membawa al-hujaj al-aqliyah al-qawimah al-mustaqimah al-burhaniyah. Datang membawa hujah-hujah akal, hujah-hujah analogi logik. Rasul-Rasul ni datang membawa hujah-hujah akal yang logik, yang kukuh, yang utuh, yang sarih, yang jelas, yang nyata. Sebab akal ni dia panggil sarihul ma'qul, akal yang nyata, iaitulah al-ulum al-daruriyah al-fitriyah, pengetahuan yang daruri, yang fitrah, yang berkongsi padanya semua orang. Inilah hujah Allah Ta'ala. Daripada hujah akal itu yang menjadi hujah. Tapi ada juga akal yang tidak sarih, itulah pengetahuan ulum nazariyah yang terperinci, yang detail, yang dipelajari, yang bukan semua orang tahu. Jadi antara ilmu akal ialah ilmu perubatan misalnya. Jadi pakar jantung tahu ilmu yang tidak diketahui oleh pakar tulang. Pakar tulang tahu ilmu yang tak diketahui oleh pakar apa lagi. Itu akal yang tidak sarih, yang itu tidak jadi hujah. Tapi akal yang sarih, tapi akal yang sarih tidak akan bercanggah dengan wahyu. Sebab dua benda ni datang ni Rasul bawa. Wa anzala ma'ahumul kitaba wal mizan. Dan Allah turunkan bersama dengan mereka, dan kami turunkan wa anzalna ma'ahum al-kitab wal mizan. Kami turunkan bersama mereka, bersama Rasul tadi, kitab dan mizan. Jadi tak mungkin Rasul-Rasul ni datang bawa ajaran yang mumtani' pada akal, benda yang tidak masuk akal. Tak mungkin. Liyaquman nasu bil qist,
untuk manusia itu menegakkan, melaksanakan al-qist, yani al-adl, keadilan, ya. Supaya, sebab di antara a'zamul maqasid syar'iyyah, sebesar-besar maqasid syar'iyyah ialah iqamatul adli wa tahqiquh, menegakkan kebenaran dan keadilan dan merealisasikannya. Sehingga kan Syekhul Islam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kata, kalau kita nak tahu dhabit dosa itu, mana dosa besar, dosa kecil, dosa yang bercanggah dengan paling bercanggah dengan jauhar intipati keadilan, itu dikategorikan dosa besar. Contoh syirik, bunuh orang dengan zalim, merompak, mencuri, minum arak, berzina, ya, melakukan hubungan sumbang, homoseksual. Ini semua zalim, ya. Meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya, menafikan empunya haknya. Maka sebab tu dia dosa besar. Menzalimi isteri, makan harta anak yatim. Pasal semua ni munafiyatun li jauharil adl, menafikan, bertolak belakang dengan esensi keadilan. Dosa-dosa kecil ni adalah dosa yang dia tidak menafikan langsung, dia tidak menafikan 100% keadilan, tapi dia adalah perkara yang boleh menyebabkan keadilan itu pincang. Adapun yang menidakkan keadilan, ini dosa besar. Kerana tujuan Allah turunkan kitab dan mizan liyaquman nasu bil qist. Tujuan dia adalah supaya manusia itu menegakkan keadilan, memberikan setiap mempunyai hak akan haknya, meletakkan setiap perkara pada tempat yang sepatutnya. Sebab itulah inna syirka la zulmun azim, syirik itu kezaliman yang terbesar. Sebab kita menidakkan hak Allah Ta'ala, kan? Haqqullahi an ya'buduhu wa la yushriku bihi syai'a. Hak Allah Ta'ala supaya hamba-hambanya menyembahnya saja dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu pun. Kalau hak ini dizalimi, inilah kezaliman yang terbesar sekali. Na'udzubillahi min zalik. Jadi kaedahnya ada kitab secara mujmal, kita wajib beriman. Secara kasar, setiap rasul Tuhan bagi kepada mereka kitab. Apa bahasa, apa isi kandungan, wallahu alam. Tapi ada kitab, dan kitab ini semuanya bersepakat pada usul-usul tertentu. Itulah menyeru kepada tauhid, taat kepada rasul, dan beriman dengan hari akhirat. Ya, ini adalah usul dakwah semua para nabi dan anbiya, para nabi dan rasul, ya. Kemudian Syekh kata, wa na'lamu min hadhihi al-kutub at-Taurah, yang kita tahu daripada kitab kita ini. Kemudian ada beberapa kitab yang Allah perincikan, yang Allah sebut namanya dan kepada siapa ia diberikan. Bahkan disebutkan sebahagian hukum hakam yang ada dalam kitab tersebut dalam Quran. Yang pertamanya at-Taurah, kitab Taurat, yang mana Taurah ini adalah bahasa Ibrani, bahasa Hebrew, bahasa Ibrani, bahasa Bani Israel, ya. Allati anzalaha Allah Ta'ala ala Musa sallallahu alaihi wasallam, yang Allah turunkan kepada Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya a'zamu kutubi Bani Israel, dan ialah kitab Bani Israel yang paling besar, ya. Kitab utama, kitab induk ajaran Bani Israel. Allah Ta'ala kata, fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu wal-rabbaniyuna wal-ahbaru bima istuhfidhu min kitabillah wa kanu alaihi syuhada. Pada Taurat itu terdapat petunjuk dan cahaya. Para nabi berhukum dengannya,
Nabi-Nabi Bani Israel yang datang selepas Nabi Musa, mereka tidak diberi kitab, tapi mereka melaksanakan hukum Taurat. Berhukum kepada mereka yang menyerah diri kepada Allah. Nabi-Nabi yang menyerah diri kepada Allah, yang telah menyerah diri mereka kepada Allah, yang bawa ajaran Islam. Nabi-Nabi Bani Israel datang lepas Nabi Musa AS, macam Yusha' bin Nun, Samuel, apa semua. Lilladzina hadu, kepada orang yang mendakwa diri mereka Yahudi, yang menamakan diri mereka Yahudi. Warrabbaniyuna wal ahbar, demikian juga para ahbar, rabbai Yahudi, dan ahbar, ulama-ulama Yahudi. Mereka menggunakan hukum Taurat. Bimastuhfizu min kitabillah, dengan apa yang mereka disuruh jaga kitabullah. Cuma Taurat ini Allah tidak menjamin penjagaannya. Allah serahkan penjagaannya kepada tanggungjawab Rabbai dan Hibr. Rabbai dan Hibr, jamaknya ahbar. Jadi mereka ni adalah yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga, mengikut kemampuan dan kadar mereka sendiri. Jadi sebab itulah tidak bertahan, kerana kemampuan manusia itu ada hadnya. Berbeza dengan Quran. Ya, Quran Allah Ta'ala yang jaga. Sebab itu Allah ciptakan dalam kalangan umat Muhammad ni ulama-ulama yang ada kemampuan luar biasa, diberi karamah, kebolehan luar biasa, yang mana itu adalah mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, boleh hafal hadis ratus-ratus ribu, ya. Semua boleh hafal Quran, baca Quran, ya. Boleh tafsir Quran, ya. Tengok, ada ulama yang hidup sekejap tapi menghasilkan karya-karya ilmu yang begitu besar. Semua ialah kebolehan luar biasa, karamah Tuhan bagi supaya mereka menjaga Al-Quran. Kerana yang jaga Quran tu Allah Ta'ala. Wa kanu alaihi syuhada, dan adalah mereka itu menjadi saksi atas kitab tersebut. Jadi ini yang pertama, Taurat. Samallahu ba'dan. Apa? Jadi itu yang pertama, Taurat ialah diberi kepada Nabi Musa AS, ya. Dan Taurat ini di antara keistimewaannya Allah Ta'ala tulis sendiri. Dalam hadis yang sahih Sahih Bukhari Muslim, ketika mana berlaku perdebatan antara Nabi Adam dengan Nabi Musa AS, Nabi Adam kata Nabi Musa, anta Musa alladhi kallamaka Allah wa kataba laka Taurata biyadihi. Engkau Musa yang Allah telah cakap langsung dengannya dan telah tulis untuknya Taurat dengan tangannya sendiri. Maka Taurat ni keistimewaannya Allah tulis sendiri dengan tangannya. Sebab itu dalam tafsir ulama salaf dikatakan Nabi Musa pergi jumpa Allah Ta'ala di Bukit Tur Sina, Allah angkat Nabi Musa naik sampai langit keempat, dan ketika dia duduk bercakap dengan Allah Ta'ala itu, wa huwa yasma'u sariral qalam, dan dia duduk dengar bunyi goresan pena. Goresan pena apa? Pena. Allah Ta'ala duduk tulis sambil Tuhan bercakap dengan dia. Tuhan tulis Taurat di atas lauh, di atas papan, di atas apa, kutil-kutil batu yang besar-besar yang Nabi Musa bawa. Itu kehebatan kitab Taurat. Dan dia ada hukum hakam yang terperinci. Hukum hakam berkaitan dengan ibadat, muamalat, jinayat, siasah, apa, nikah kahwin, kekeluargaan, macam-macam. Ya. Yang kedua apa dia? Al-Injil. Al-Injil alladhi anzalahu Allah Ta'ala ala Isa sallallahu alaihi wasallam wa huwa musaddiqun li Taurah wa mutammimun laha. Yang kedua, Injil turun Nabi Isa AS, yang juga Nabi Bani Israel, ya, yang juga Nabi Bani Israel. Dan dikatakan, sebagian pendapat mengatakan Injil ni turun dalam bahasa Aramiah, bahasa Aramaik. Bahasa Aramaik ni bahasa
Hebrew yang bercampur dengan bahasa Yunani, bahasa Greek. Dan nama Injil tu sendiri diambil daripada Inkleon, iaitulah bermaksud al-bisyarah, khabar gembira. Pasal apa? Dalam Injil ni ada satu lagi tujuan tambahan yang telah habaq dalam surah As-Saff, ya. Wa idh qala Isa liqaumi ya qaumi inni lakum rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Jadi dalam Taurat ni, selain mana dia adalah musaddiq, dia membenarkan Taurat dan menyempurnakan Taurat, dia juga mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di, memberi khabar gembira dengan tentang rasul yang akan datang selepasku, ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Itu Nabi SAW kata, ana da'watu Abi Ibrahim wa bisyaratu Isa. Aku adalah doa yang Nabi Ibrahim minta masa dia bina Kaabah. Wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ini doa yang Nabi Ibrahim, Nabi SAW minta tu, Nabi lah SAW yang Tuhan hantar. Dan bisyarah Isa, Nabi Isa bagi tahu akan datang rasul namanya Ahmad, himda kulli umam, yang dipuji oleh sekalian umat. Dan cahaya yang ibuku lihat keluar daripada perut dia menerangi sampai ke Busra. Jadi Aminah binti Wahbin, masa dia mengandung dekat Nabi SAW, dia mimpi seolah macam melihat cahaya keluar daripada perut dia, menerangi sampai ke Busra, Syam. Itulah, ya. Allah Ta'ala kata, wa atainahu al-injil, dan kami beri kepadanya Isa AS al-injil, fi huda wa nur, padanya ada hidayah, petunjuk dan cahaya. Wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurah, dan membenarkan apa yang terkandung pada kitab sebelumnya, Taurat. Wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, ada padanya hidayah dan peringatan bagi orang yang bertakwa. Dan Tuhan kata, wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Saya bagi tahu tujuan dia datang itu, wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, untuk aku halalkan sebahagian perkara yang diharamkan. Dia tidak menghapuskan Taurat, tapi dia meringankan sedikit sebahagian hukum Taurat. So dia bukan naskhun kulli, bukan pemansuhan sepenuhnya terhadap Taurat, ya. Jadi ini adalah Injil. Di antara hukum hakam diringankan itu adalah sebagian hukum hakam tentang makanan, ya. Ada beberapa makanan binatang yang diharamkan kemudian dihalalkan dalam Taurat, seperti unta, lembu, ada lemak yang dalam kandungan lembu, ya. Tidak, Bani Israel pun tak boleh makan lemak lembu, lemak sedap tu tak boleh makan. Jadi mai Injil dibenarkan makan daging unta, ya, susu unta, maka diringankan, diberi kehalalan. Seterusnya Az-Zabur, yang ketiga Az-Zabur, alladhi atahu Allah Ta'ala Dawud sallallahu alaihi wasallam. Zabur, wa ataina Dawuda Zabura, dan kami beri kepada Daud Zabur. Tapi Zabur ni dia terkandung padanya ialah zikir dan peringatan, dia tidak ada hukum hakam. Misalnya Nabi Daud meneruskan syariat Bani Israel, syariat Nabi Musa AS, Nabi Daud sebelum Nabi Isa. Jadi tidak ada, sebelum datang Nabi Isa, hukum Taurat tidak pernah dimansuhkan dan tidak pernah diringankan oleh mana-mana Nabi. Even Nabi Daud dapat kitab, tapi kitabnya hanyalah berbentuk zikir-zikir, puji-pujian kepada Allah Ta'ala, ya? Sebab tu Nabi kata dimudahkan kepada Daud untuk membaca Al-Quran, dan dibaca kitab Zabur. Dia boleh baca sambil dia duduk bersih kuda dia, sambil dia duduk gosok-gosok kuda dia tu, habis satu kitab dia baca. Kalau itu Zabur, Quran lagi hebat.
Betul tak? Oh, Quran lagi hebat. Umat Muhammad baca Quran, apa nama Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu khatam Quran dalam satu rakaat witir satu malam ni, kan? Banyak ulama, Imam Syafi'i dalam bulan Ramadan khatam Quran 2 kali sehari, kan? Quran lebih hebat lagi. Sebab Allah kata walaqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal min muddakir. Kami telah mudahkan Al-Quran itu untuk diingat, disebut, maka ada yang hendak mengingati dan menyebutnya, dimudahkan. Jadi kalau Zabur tu Nabi kata dimudahkan kepada Nabi Daud untuk baca sampai dia boleh settle baca Zabur itu sambil dia duduk cuci kuda dia. Mana Quran lebih lagi, kan? Baik, kita berhenti setakat itu dulu untuk malam ni. InsyaAllah kita ambil sampai Zabur, dan kita akan sambung nanti. Ada lagi Suhuf Ibrahim dan Suhuf Musa dan Al-Quranul Karim. Jadi naktafi bihadzal qadar. Jazakumullah khairah kepada yang berdoakan. Semoga Allah Ta'ala membalas keberkatan kepada antum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.